Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Bicara Ebit Liu, tidak pasti sama ada pengadu hantar gambar luca. Pengasas dan Presiden MRM Firdaus Wong memberitahu mahkamah beliau tidak mengetahui sama ada pengadu ada menghantar gambar luca kepada pendakwa terkenal Ebit Liu. Beliau memang tidak pernah memberitahu saya, kata Firdaus. Malah saya juga tidak bertanya kepada beliau dan ini kali pertama saya melihat gambar berkenaan. Saya tidak boleh pastikan sama ada gambar luca itu adalah gambar pengadu atau orang lain, katanya. Firdaus berkata demikian ketika menjawab pertanyaan timbalan pendakwa raya Zahida Zakaria pada sesi pemeriksaan semula perbicaraan kes gangguan seksual mengaitkan Ebit Liu di Mahkamah Magistrate di Tenom. Sementara itu Firdaus yang juga pendakwa bebas dan perbicaraan sebelah pagi memaklumkan bahawa Mahkamah Magistrate kumpulan WhatsApp Nobody yang diwujudkannya kini tidak lagi aktif. Menurutnya ia, berikutan semua aduan mangsa berkaitan sudah dikendalikan oleh pihak polis.